Kak, cuba buat sebelah mekap jimat, sebelah lagi tak jimat. Sebelah sini mekap jimat, sebelah sini mekap tak jimat, ya? Okay, versi tak jimat ni bila mana kau sangkak tapi kau pakai foundation. Banyak. Ha, macam tu. Foundation bukannya RM20, RM30 weh. Dia pakai lagi banyak macam ni, tak reti nak berjimat. Bukan yang ni patut jimat ke? Ampun ya, salah lorong. Okay, yang ni jimat. Okay, jimat tu saya. Saya memang jenis yang suka local product. Lepas tu saya akan buat macam ni. Saya akan pusing-pusingkan dia. Ah, screenshot. Letak atas kepala screenshot. Tengok, pakai sikit je kan. Lepas tu kau blend je. Dab. Ha, nampak tak? Rata je satu muka. Nak pakai banyak-banyak buat apa? Ha, nampak? Nampak tak? Macam tak ada beza kan? Nampak tak? Kening tak ada kot yang jimat tak jimat. Lepas tu eyeshadow. Eyeshadow aku paling takut betul.